Kerajaan negeri di bawah pentadbiran GRSPH Plus mempunyai tempoh sehingga bulan September 2025 untuk menghabiskan penggal pentadbirannya. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Haji Ji Haji Nor menyatakan bahawa pilihan raya negeri PRN boleh diadakan sehingga tamat tempoh penggal atau boleh diadakan pada bila-bila masa. Haji Ji berkata, tidak kira cepat atau lambat PRN diadakan, yang paling mustahak ialah penjawat awam sama ada negeri atau persekutuan yang menyokong penuh kepada kerajaan hari ini. Dalam pada itu, beliau amat berterima kasih kepada para penjawat awam kerana memberikan kerjasama yang padu, sokongan dan dokongan kepada dasar-dasar kerajaan negeri pimpinannya selama 3 tahun menerajui pentadbiran. Bagi menambah baik perkhidmatan awam negeri Sabah, pelbagai usaha dilaksanakan seperti pengukuhan nilai-nilai integriti dengan mewujudkan polisi integriti dan anti rasuah perkhidmatan awam negeri. Latihan dan kursus berimpak tinggi juga diberikan kepada penjawat awam dengan perancangan untuk mewujudkan satu pusat latihan serba lengkap dengan peralatan moden dan terkini di samping menaik taraf pusat latihan insan di Keningau. Haji Ji berkata galakan seperti insentif percutian dan bonus turut diberikan kepada penjawat awam yang layak serta pemberian khas RM2,000 diperuntukkan kepada semua penjawat awam negeri. Haji Ji, alam mana?